Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang masih lagi setia bersama-sama dengan saya dalam YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Setelah hampir sebulan lebih ataupun hampir 2 bulan kita tidak bersama akibat kekangan komitmen saya bekerja dan sebagainya, akhirnya Alhamdulillah pada kali ini kita dapat bersua kembali setelah beberapa ketika kita terpisah, dan saya amat menghargai kesetiaan anda untuk terus bersama-sama dengan saya. Dan insyaAllah saya akan cuba menampilkan yang terbaik untuk siri Bedah Gusti ini. Dan kalau kita tengok pun set sekarang pun agak baru, saya tampilkan montaj baru dan sebagainya. Dan juga saya juga menampilkan t-shirt terbaru Bedah Gusti. Dan kalau anda berminat untuk mendapatkan t-shirt Bedah Gusti ini sebagai menandakan tanda sokongan anda kepada saya, anda bolehlah menghubungi nombor WhatsApp yang saya sediakan di ruangan description di bawah. Baiklah, tanpa meninggalkan masa lagi, pada kali ini, selepas kali terakhir itu kita bercerita tentang bintang paling kecil iaitu Rey Mysterio, kali ini kita nak berubah angin pula. Kita nak bercerita dan membedah tentang kisah seorang penggusti antara yang paling besar dalam sejarah gusti profesional, tidak lain dan tidak bukan iaitu Big Show ataupun Paul White. Jom sama-sama dengan saya kita membedah kisah The Big Show. Big Show atau nama sebenarnya Paul Donald White itu merupakan seorang bintang gusti gergasi yang paling menonjol. Jika Rey Mysterio dianggap sebagai bintang paling kecil yang hebat, Big Show pula secara kontra berjaya membina satu reputasi yang sukar ditandingi sebagai seorang penggusti yang digelarkan sebagai atlet paling besar di dunia. Dengan ketinggian dan fizikal yang begitu besar berbanding atlet lain, Big Show menggunakan kelebihan tersebut di kalangan gusti dan menatijahkan dirinya memenangi kejuaraan dunia sebanyak 7 kali dengan juara heavyweight dunia WCW 2 kali, juara WWE 2 kali, juara heavyweight dunia WWE 2 kali dan juara dunia ECW sekali. Ini menjadikannya sebagai satu-satunya penggusti yang pernah memenangi kesemua kejuaraan utama dari ketiga-tiga promotion utama dunia itu. Big Show juga telah menggondol kejuaraan bergu dunia sebanyak 11 kali bersama-sama beberapa penggusti lain ketika di WCW dan WWE seperti Sting, Lex Luger, Kane, Chris Jericho, The Miz dan The Undertaker. Tak cukup dengan itu, Big Show juga turut menyapu bersih semua gelaran yang ada di WWE dengan pernah menggelar juara antara benua, juara Amerika Syarikat dan juara tempur laser hardcore. Seterusnya melayakkan beliau bergelar salah seorang juara Triple Crown dan Grand Slam di WWE. Di samping rekod kejuaraan yang dimiliki, Big Show juga terkenal sebagai penggusti yang paling kerap bertukar watak baik ke jahat dan sebaliknya, sehingga ia menjadi bahan lawak peminat gusti di seluruh dunia. Sejak mula aktif bergusti secara profesional di WCW pada tahun 1995 dan kemudian di WWE bermula tahun 1999, Big Show telah bertukar watak sebanyak 34 kali dengan kejap menjadi babyface dan kemudian bertukar kepada watak heel. Mengulas tentang perkara ini, Big Show tidak langsung berasa tersinggung, malah berbangga kerana ia sekaligus membuktikan yang dirinya mampu membawa sebarang peranan yang diberikan kepadanya, tidak kira sama ada menjadi kegemaran peminat atau menjadi individu yang dikeji di pentas gusti profesional. Semuanya dilakukan semata-mata untuk menunaikan tanggungjawab dalam memberikan sumbangan kepada rakan-rakan penggusti lain, terutamanya para penggusti muda yang baru nak-up. Paul White dilahirkan pada 8 Februari 1972 di Aiken, Carolina Selatan. Beliau dilahirkan dengan satu kondisi yang diberi nama akromegali, satu penyakit di bahagian sistem endokrin yang menyebabkan pertumbuhan tubuh yang lebih cepat berbanding manusia normal. Sedikit info, sistem endokrin ialah sistem dalam badan yang bertanggungjawab menghasilkan hormon oleh kelenjar tertentu dan masuk ke dalam darah untuk mengawal atur aktiviti dalam badan. Ia penting untuk memastikan tubuh manusia mempunyai sistem yang sangat teratur dan seimbang seperti mengeluarkan hormon, mengawal paras gula dalam darah, tekanan darah, sistem pembiakan dan suhu badan. Tapi itu tidak berlaku kepada Paul White. Pada usia 12 tahun, tingginya telah mencecah 6 kaki 2 inci atau 1.88 meter, berat badan 100 kg
dan dah mula mempunyai bulu dada. Pada tahun 1991, sebagai salah seorang ahli pasukan bola keranjang di Wichita State University, pada usia 19 tahun, beliau telah membesar kepada 7 kaki 1 inci atau 2.16 meter. Oleh kerana pembesarannya tidak menunjukkan tanda-tanda akan berhenti, beliau telah menjalani pembedahan pada awal tahun 1990-an ke atas kelenjar pituitarinya bagi menghentikan pertumbuhannya. Ukuran kasutnya bersaiz 22 dan dadanya selebar 64 inci. Akibatnya pada tahun 2005, setelah mempunyai pendapatan yang stabil, beliau telah menyewa sebuah bas dan menggaji seorang pemandu bas untuk memudahkannya ke mana-mana dalam sesi jelajahnya kerana sering menghadapi masalah untuk menaiki pesawat atau menyewa kereta seperti penggusti lain. Ketika di zaman kolejnya, Paul terlibat dalam sukan bola keranjang dan American football di Wyman King Academy yang terletak di South Carolina. Menariknya, Paul merupakan seorang yang sangat berbakat dalam sukan-sukan yang diceburinya, di mana beliau sering dijadikan ayam tambatan dan tonggak utama dalam pasukannya. Tidak kira sama ada beraksi dalam pasukan bola keranjang maupun bola sepak. Satu cerita yang agak kelakar ketika berada di tahun akhir pengajiannya, Paul telah keluar daripada pasukan bola sepak kolejnya kena berlaku sedikit salah fahamlah dengan jurulatihnya. Namun, itu tidak menghalangnya untuk terus memberikan sokongan kepada pasukan kolejnya apabila beliau kemudian menyertai pasukan sorak atau cheerleader. Kata Paul, orang lain terpaksa naik bas dengan budak-budak lelaki yang melekit-lekit berpeluh, tapi beliau pula berseronok dalam van bersama 7 orang gadis cheerleader yang comel-comel. Tambah best apabila pemandu van itu pula adalah seorang makcik yang pekak sebelah telinga dan tak ambil pot pun dengan apa yang berlaku di belakang. Satu pengalaman antara yang paling best sepanjang hidupnya, kata Paul White. Tamat persekolahan, Paul White telah melakukan pelbagai pekerjaan termasuk menjadi bouncer kelab malam dan juga menjadi telefonis. Dan semasa bekerja di sebuah pusat hiburan karaoke, beliau telah berjumpa Danny Bonadius, iaitu seorang DJ di sebuah stesen radio. Kebetulan Danny ini merupakan kawan baik kepada Hulk Hogan. Semasa satu program tidak rasmi World Championship Wrestling WCW dalam satu perlawanan bola keranjang di Rosemont Horizon, Paul telah dipertemukan dengan Hulk Hogan. Hogan kagum bagaimana Paul mampu menghidupkan suasana dalam majlis tersebut, dan dengan fizikal Paul yang bagak, maka Hogan telah rekomen nama Paul kepada naib presiden WCW Eric Bischoff. Beliau kemudian dijemput ke belakang tabir WCW dan dipertemukan dengan Ric Flair, penggusti kegemarannya sejak kecil iaitu Arn Anderson dan juga Paul Orndorff. Paul kemudian bertemu Bischoff dan mereka terus mencapai persetujuan untuk menjadikan Paul seorang bintang gusti di WCW. Nak dijadikan cerita, sebelum Paul diterima masuk ke WCW, beliau juga ada mencuba nasib untuk menyertai WWE semasa dalam satu sesi bertemu peminat yang juga berlangsung di Rosemont Horizon. Namun, promoter dan pegawai pencarian bakat WWE ketika itu, Bob Collins, tak berminat nak melayannya setelah Paul mengakui yang dirinya tidak ada sepadang pengalaman bergusti. Rasa tercabar kerana disisihkan sebegitu, Paul sanggup membayar sehingga $5,000 kepada Larry Sharp yang merupakan seorang penggusti otai berpengalaman. Tapi malang betul apabila jurulatihnya itu diserang gahut pula dan Paul hanya sempat berlatih gusti sekejap saja waktu itu. Johnny Polo atau Raven juga pernah melatihnya sekejap. Dalam sesi latihan tersebut, Paul telah merakam aksi gustinya itu dan memberikan pita rakaman itu kepada pengadil WWE Mike Chioda yang ditemuinya di sebuah bar. Chioda kemudian memberikan pita rakaman itu kepada Pat Patterson. Tapi malangnya, Pat Patterson pun langsung tak menonton video tersebut kerana menyangka Paul ni merupakan penggusti yang bernama Kurgan. Apabila Pat nampak Paul membuat kemunculan sulung di WCW, baru dia tersedar kesilapannya dan terpaksa meminta maaf kepada Vince McMahon kerana terlepas seorang bakat muda yang tampak hebat seperti Paul White. Pada tahun 1995, White menandatangani kontrak dengan WCW, membuat kemunculan pertama di acara Slamboree 1995 dan kemudian dinamakan, kononnya beliau adalah anak kepada mendiang Andre the Giant. Paul kemudian hanya dikenali sebagai The Giant dan menjadi sebahagian daripada anggota kumpulan Dungeon of Doom yang diketuai oleh Kevin Sullivan. Setelah berbulan-bulan memprovokasi sehingga mendatangkan sedikit kegentaran kepada para peminat WCW, The Giant bergusti buat kali pertama di acara WCW Halloween Havoc dengan menentang Hulk Hogan bagi kejuaraan heavyweight dunia WCW.
Perlawanan ini ibarat ulangan semula perseteruan di antara Hogan dan mendiang Andre the Giant di acara WrestleMania 3, mana kali ini Hogan terpaksa menepani anak Andre pula. The Giant kemudian dinobatkan sebagai pemenang dan bergelar juara heavyweight dunia WCW apabila pengurus Hogan Jimmy Hart secara diam-diam telah meletakkan syarat di mana jika Hogan tewas secara disqualification, maka Hogan akan terlepas kejuaraannya kepada The Giant. Jimmy Hart pada malam itu sengaja membuatkan Hogan dibatalkan dan kemudian berpaling tadah seterusnya menjadi pengurus baharu The Giant. Namun pihak pengurusan WCW telah menarik balik keputusan tersebut dan kejuaraan yang sedang disandang Giant itu telah dikosongkan. The Giant berjaya memperoleh semula kejuaraan itu lebih kurang setahun kemudian dengan menewaskan Ric Flair. Namun Hulk Hogan yang waktu itu baru sahaja sedang bermaharaja lela dengan New World Order NWO telah merampas kejuaraan tertinggi WCW itu daripada The Giant di acara WCW Hog Wild 1996 dengan bantuan daripada Scott Hall dan Kevin Nash. 23 hari selepas tewas kepada Hulk Hogan, The Giant akhirnya menyertai NWO dengan mengatakan yang habuan wang daripada Ted DiBiase menjadi motivasi utamanya. Ketika bersekongkol dengan NWO, Giant telah berkonfrontasi dengan Lex Luger dan Four Horsemen. The Giant kemudian memenangi perlawanan 60-man Battle Royal di acara WCW World War III sekaligus melayakkannya untuk mencabar Hulk Hogan bagi merebut kejuaraan heavyweight dunia WCW. Akibat cuba nak melawan bos, beliau telah ditendang keluar daripada NWO pada 30 Disember 1996 dan menjalinkan kerjasama dengan Sting dan Lex Luger sehingga berjaya meraih kejuaraan beregu dunia WCW sebanyak 2 kali. Lewat tahun 1997, The Giant memulakan sengketa dengan Kevin Nash yang juga merupakan seorang bintang bersaiz XXXXL. Namun persengketaan itu menemui kemuncaknya di acara WCW Sold Out 1998 apabila kedua mereka dipertemukan dan Nash secara tidak sengaja telah mencederakan leher Giant hasil gerakan Jackknife Powerbomb. Botch ini kemudian dijadikan storyline kononnya Nash sengaja menghentak bahagian kepala Giant untuk mematahkan leher lawannya itu. Apabila Nash kemudian membentuk NWO-nya sendiri iaitu NWO Wolfpack, Giant pula kembali ke pangkuan NWO Hollywood untuk meneruskan sengketanya dengan Big Sexy. Ketika di dalam NWO inilah Giant berjaya memenangi 2 lagi kejuaraan beregu WCW bersama Sting dan Scott Hall. Selepas NWO Hollywood dan NWO Wolfpack bergabung semula pada Januari 1999, Hogan mengumumkan yang hanya ada seorang gergasi sahaja yang mempunyai tempat dalam kumpulan itu, memaksa Nash dan Giant beradu tenaga sekali lagi untuk mendapatkan slot tersebut. Nash kemudian berjaya membenam The Giant hasil campur tangan daripada Scott Hall dan Eric Bischoff. Giant kemudian dikeronyok habis-habisan oleh seluruh gerombolan NWO. Dalam episod berjudul Building an Army Monday Night War yang disiarkan di WWE Network, Paul White mendedahkan yang ketika ini sebenarnya beliau telah mempersoalkan bayaran lumayan kepada para main eventers WCW seperti Nash dan Hogan dan meminta kenaikan gaji kerana beliau juga beranggapan bahawa beliau adalah bintang utama di WCW. Namun permintaan itu ditolak oleh Eric Bischoff dan natijahnya Paul White enggan memperbaharui kontraknya di WCW dan dilepaskan pada tanggal 8 Februari 1999, tarikh yang sama ulang tahun kelahirannya yang ke-27. Kesian jugalah sebenarnya melihatkan Giant semasa di WCW masa ni. Lagu entrance pun tak ada. Nasib baik masuk NWO, dapatlah juga tumpang guna lagu entrance NWO. Dahlah ringgia pun macam Atuk Hercules suai-suai ke morning dalam filem Nasib Doremi. Paul White kemudian menandatangani kontrak selama 10 tahun dengan WWE pada 9 Februari 1999 menggunakan nama sebenarnya Paul White sebagai salah seorang anggota kumpulan yang dikepalai Vince McMahon The Corporation di acara St. Valentine's Day Massacre. Semasa perlawanan sangka besi di antara Mr. McMahon menentang Stone Cold Steve Austin, White telah merobek kanvas dari bawah gelanggang dan menyerang Austin. Paul White telah melempar Austin ke sangkar besi menyebabkan besi itu terpisah, selanjutnya menyebabkan Austin jatuh ke lantai dan diisytiharkan sebagai pemenang. Paul White kemudian dilantik sebagai penguat kuasa kepada Vince McMahon. Dinamakan semula sebagai The Big Show, beliau membuat debut WrestleMania-nya di acara WrestleMania 15 dengan menentang Mankind bagi merebut tempat sebagai pengadil undangan di perlawanan kemuncak di antara Stone Cold Steve Austin dan juara WWE The Rock
yang mewakili The Corporation. Namun Big Show tewas kepada Mankind dan pasca perlawanan, Mr. McMahon telah melampang mukanya. Hilang sabar punya pasal, Big Show kemudian telah mendebik McMahon, bertukar watak menjadi baik dan meninggalkan The Corporation. Setelah tewas sekali lagi kepada Mankind dalam perlawanan Boiler Room Brawl, Big Show telah berbaik dengan Mankind dan mereka membentuk satu gagasan dengan Taz dan Ken Shamrock yang dikenali sebagai The Union, yang berusaha untuk menentang segala kebejatan yang dilakukan oleh kumpulan The Corporation yang kemudian semakin bermaharajalela melalui corporate ministry hasil bersekutu dengan Pakatan Ministry of Darkness pimpinan The Undertaker. Big Show kemudian diberi peluang untuk merampas kejuaraan WWE daripada The Undertaker di episod Raw pada 7 Jun 1999, namun gagal dalam misinya itu setelah pengadil menghentikan perlawanan. Big Show selepas itu menjadi jahat semula apabila bergabung dengan The Undertaker dengan menentang pasangan Kane dan X-Pac di acara SummerSlam dan memenangi kejuaraan bergu WWE sebanyak 2 kali. Selepas Undertaker terpaksa direhatkan akibat kecederaan, Big Show lagi sekali bertukar menjadi penggusti berwatak baik. Kali ini bersengketa dengan Big Boss Man pula yang dikatakan telah menghina bapa Big Show yang baru saja meninggal dunia. Tapi ia hanyalah sekadar jalan cerita kerana hakikatnya bapa Big Show telah meninggal setahun sebelum itu. Jadi berlakulah satu segmen yang menyaksikan Big Boss Man mengganggu majlis pengebumian bapa Big Show dan menarik keranda menggunakan rantai yang diikat pada keretanya. Sampai Big Show terpaksa menaiki keranda itu untuk menyelamatkan jenazah bapanya. Satu babak yang sepatutnya sedih tapi bertukar menjadi lawak sehingga dimasukkan dalam senarai OMG moment di WWE di acara Survivor Series 1999 selepas berjaya menewaskan Big Boss Man, Prince Albert, Mideon dan Viscera dalam perlawanan 4 lawan 1. Big Show dimasukkan ke dalam perlawanan perebutan kejuaraan WWE di acara kemuncak dengan menentang The Rock dan juara WWE Triple H. Tanpa disangka, Big Show memenangi perlawanan tersebut dan diangkat sebagai juara WWE yang baharu. Ia sebagai usaha WWE untuk memberikan peluang kepada muka baharu pula sebagai bintang utama setelah asyik muka Triple H dan The Rock sahaja yang menjadi penghias setiap acara sepanjang tahun itu. Namun Big Show terlepas semula kejuaraan itu kepada Triple H di episod Raw pada 3 Januari 2000. Big Show selepas itu berusaha untuk meraih semula tempat sebagai pencabar kejuaraan dengan menyertai Royal Rumble, namun tewas secara kontroversi selepas The Rock menyingkirkannya. Padahal Big Show mendakwa yang kaki The Rock telah mencecah lantai dahulu sebelum tubuhnya terjelepuk ke lantai. Big Show menunjukkan petikan klip video itu kepada penonton dan menjadi jahat untuk kesekian kalinya. Bagi menyelesaikan pertikaian, Big Show dan The Rock telah dipertemukan di acara No Way Out dan The Rock berjaya dikalahkan hasil bantuan Shane McMahon. Dipendekkan cerita, perlawanan kemuncak di acara WrestleMania 2000 bertukar menjadi 4 penjuru dengan menyaksikan setiap anggota keluarga McMahon mewakili setiap peserta, di mana juara WWE Triple H ditemani isterinya Stephanie McMahon, Vince McMahon di pihak The Rock, Linda McMahon memberikan peluang dan sokongan kepada Mick Foley, manakala Big Show pula diiringi Shane McMahon. Malang sekali apabila Big Show menjadi peserta pertama yang tersingkir dalam perlawanan tersebut hasil kerjasama sementara ketiga-tiga penggusti lain. Pasca WrestleMania, Big Show tidak terus murung, malah terus move on. Kali ini beliau mempamerkan bakat terpendamnya memainkan karakter komedi. Setelah sekian lama peminat menyaksikannya membawa watak serius dan menggerunkan, kini Big Show masuk geng baik semula dengan mengajuk atau memparodikan karakter bintang gusti lain seperti menjadi Shokishi yang mengajuk Rikishi, The Big Showboski yang konon-kononnya karakter Val Venus, juga berjaya menewaskan Kurt Angle di acara Backlash 2000 dengan menjadi showster ala-ala Hulk Hogan. Walaupun diterima baik oleh peminat, namun bekas pengurusnya Shane langsung tak berkenan dengan perangai tak semenggah Big Show, lantas mula berseteru dengan bekas sekutunya itu. Mereka bertemu di acara Judgment Day dalam perlawanan Falls Count Anywhere dan Shane berjaya menumbangkan Big Show hasil bantuan daripada Big Boss Man, Bull Buchanan, Taz dan Albert. Selepas bercuti selama 2 bulan, Big Show kembali dan ingin membalas dendam terhadap apa yang dilakukan Shane kepadanya sebelum itu. Betul-betul jadi jahat balik apabila berbaik semula dengan Shane dan mengkhianati The Undertaker. Masa ini juga beliau sempat menubuhkan satu pakatan sementara yang diberi nama The Conspiracy bersama Shane, Chris Benoit,
Kurt Angle, Edge dan Christian, Undertaker telah mengajar Big Show erti apabila keranda dibawa barulah percucuran air mata dengan menolak Big Show dari pentas dan terhempas di atas meja di episod Raw pada 7 Ogos 2000. Selepas insiden tersebut, Big Show telah dikesampingkan sepanjang baki tahun 2000 tersebut dan dihantar bergusti di Ohio Valley Wrestling OVW yang merupakan pusat pengembangan bakat baharu WWE ketika itu. Ia bertujuan untuk membantunya mengurangkan berat badan serta menambah lagi stamina kardiovaskularnya ketika beraksi di dalam gelanggang. Big Show mengakui yang beliau dihantar untuk berlatih semula di OVW kerana beliau kembali bergusti terlalu awal setelah pulih daripada kecederaan dan telah melakukan beberapa kesilapan besar ketika bergusti dalam perlawanan penting dengan Undertaker. Namun Big Show langsung tidak berasa kecewa maupun tersinggung kerana diturunkan pangkat. Sebaliknya memandangnya dari sudut positif dengan menambah baik dan mengasah semula kemahirannya dengan bergusti bersama budak-budak muda OVW. Ia sekaligus dapat memperbaiki segala kelemahan yang ada pada dirinya. Macam tu jugalah dengan kita ni, kalau ada yang menegur kekurangan kita, usahlah kita mudah melenting. Sebaliknya ambil ia sebagai peluang untuk muhasabah diri bagi menambah baik diri kita di masa akan datang. Oktober 2002, Big Show telah dimasukkan ke jenama SmackDown dan terus diberikan hak sebagai pencabar utama kejuaraan WWE yang disandang Brock Lesnar yang ketika ini mula menjadi bintang kegemaran peminat. Hasil bantuan Paul Heyman yang berpaling tadah, Big Show memenangi kejuaraan WWE seterusnya, menjadi individu yang bertanggungjawab memecahkan rekod tanpa kalah Brock sejak kemunculannya pada pertengahan tahun 2002. Namun Big Show terlepas kejuaraan tersebut kepada Kurt Angle sebulan kemudian di acara Armageddon. Sengketa di antara Big Show dan Brock Lesnar berterusan apabila mereka dipertemukan sebanyak 4 kali bagi merebut kejuaraan WWE pada tahun 2003, sehinggalah berlakunya insiden yang masih diingati sehingga ke hari ini apabila Brock melakukan gerakan superflex dari tali paling atas gelanggang ke atas Big Show sehingga gelanggang runtuh pertama kali dalam sejarah WWE. Melopong para penonton dibuatnya akibat terpempan menyaksikan insiden tersebut. Dalam tumbuh eksklusif bersama Sports Illustrated pada tahun 2015, Big Show akhirnya mengakui yang insiden tersebut sebenarnya telah dirancang lebih awal, walaupun selama ini mendakwa ia adalah kejadian sebenar yang tidak termasuk dalam skrip. Menurut Big Show, saya telah mengkefibkan insiden tersebut selama bertahun-tahun dan beritahu semua orang yang gelanggang pada malam itu benar-benar telah runtuh akibat timing yang tidak mengena. Kami berada dalam kedudukan yang tepat sebelum kami berdua mendarat ke lantai gelanggang. Masa tu, koordinator laga negeri WWE bernama Alice Edwards telah meletakkan beg udara di bawah gelanggang. Jadi mereka telah naikkan gelanggang beberapa inci dari kedudukan asalnya. Jadi apabila saya berdiri di sudut tali gelanggang, lantai gelanggang tu tak stabil, ibarat macam tilam air. Ia bergerak-gerak. Jadi apabila dua penggusti dengan berat badan hampir 800 pound terhempas, pastinya ia akan runtuh. Tapi timing memang cantik dan berjaya membuatkan para penonton terkesima dengan jayanya. Tak kisahlah ia dirancang ke apa, namun ia tetap salah satu momen paling holy shit dalam pernah berlaku dalam sejarah WWE dan sangat menghiburkan kepada kita semua para peminat yang percaya ia adalah kejadian sebenar selama ini. Dalam sebuah acara yang bertemakan WWE vs ECW head to head pada 7 Jun 2006, Big Show sekali lagi membuat kejutan apabila beliau mengoyakkan t-shirt Raw dan mendedahkan t-shirt ECW, seterusnya mengumumkan penyertaannya ke jenama ECW yang dilancarkan semula di bawah WWE sebagai jenama ketiga. Dan pada tanggal 4 Julai 2006 di episod mingguan ECW, Big Show telah menewaskan Rob Van Dam selanjutnya diangkat sebagai juara ECW yang baharu dengan bantuan pengasas ECW Paul Heyman. Van Dam telah berjaya melakukan gerakan penyudah hempap kataknya ke atas show, namun Heyman enggan menyudahkan kiraan pin. Big Show kemudian melakukan cekak banting terhadap Van Dam di atas kerusi besi dan dinamakan sebagai juara baharu. Oleh kerana acara ini berlangsung di Philadelphia yang merupakan the home of ECW, kemenangan Big Show telah mengundang amarah para peminat tegar ECW sehingga mereka nyaris-nyaris melakukan rusuhan di arena. Mereka telah membaling sampah dan cawan kertas ke atas gelanggang. Namun ia tidak diambil kisah
dan Big Show menjadi jahat sekali lagi. Kemenangan ini juga menjadikan Show sebagai satu-satunya penggusti yang pernah memegang kejuaraan heavyweight dunia WCW, WWE dan ECW. Beliau juga mencipta rekod sebagai penggusti yang bukan original ECW yang memenangi kejuaraan tersebut. Dipendekkan cerita selepas itu, Big Show terus menjadi penggusti aktif di WWE dengan beberapa kali mencipta kejayaan sebagai juara heavyweight dunia WWE dengan berseteru bersama Mark Henry, Daniel Bryan, Cody Rhodes dan sempat beraksi menentang juara tinju Floyd Mayweather Jr. di acara WrestleMania 26 pada tahun 2010. Juga bergelar juara beregu bersama Chris Jericho dalam pasukan Jerry Show dan The Miz dalam pasukan Show Miz yang menggunakan kelebihan fizikal gergasi Big Show untuk mengukuh dan mengekalkan kejuaraan mereka, ibarat pasangan Owen Hart dan Yokozuna pada tahun 1995. Big Show juga sering kali bertukar watak baik ke jahat, seperti terlibat dalam pasukan The Authority, berseteru dengan Roman Reigns dan memenangi perlawanan Andre the Giant Memorial Battle Royal edisi kedua di acara WrestleMania 31 pada tahun 2015. Big Show mula memperlahankan aktiviti gustinya sejak tahun 2018 dan terlibat dalam sitcom The Big Show Show di Netflix pada tahun 2020. Sekaligus membuktikan bakatnya dalam bidang lakonan selain menjadi tonggak utama dalam filem komedi Knucklehead terbitan WWE Studios. Big Show membuat penampilan terakhir di WWE di episod Raw pada 4 Januari 2021 sempena Legends Night. Big Show dan WWE kemudian mengakhiri kerjasama mereka lebih 2 dekad apabila kedua belah pihak tidak mencapai kata sepakat berkaitan nilai pembaharuan kontrak Big Show, dan Big Show kemudian memilih untuk mengundurkan diri daripada WWE. Big Show juga dilaporkan agak kecewa dengan hala tuju kreatif wataknya dan menjadi penyebab utama mengapa beliau tawar hati untuk terus berkhidmat dengan WWE. Pada 24 Februari 2021, Big Show menggunakan nama sebenarnya Paul White telah membuat kejutan dengan menyertai All Elite Wrestling AEW dan menggalas tugas bersama Tony Schiavone sebagai pengulas untuk siri YouTube AEW iaitu AEW Dark Elevation. Beliau juga yang bertanggungjawab memperkenalkan Christian Cage sebagai bintang bertaraf Hall of Fame yang menyertai syarikat pesaing terdekat WWE tersebut. Jadi itu dia kisah perjalanan karier Big Show Paul White sejak di WCW, WWE hinggalah kini di AEW. Kini kita nak melihat pula beberapa fakta menarik tentang bintang gergasi ini yang mungkin kita tak berapa tahu. Paul White sering dibandingkan dengan Andre the Giant sepanjang kariernya kerana kedua-duanya mengalami masalah akromegali dan mempunyai struktur tubuh yang lebih kurang sama dengan mendiang Andre. Kalau nak dibandingkan, Andre besar sedikit berbanding Big Show dengan ketinggian lebih 5 inci dan berat badan juga lebih kepada Andre dengan berat 525 pound berbanding Big Show iaitu 441 pound. Cuma dari segi ketegapan badan, nampak Big Show lebih fit berbanding Andre yang nampak lebih mudah semput ketika bergusti. Oleh kerana persamaan ini, ketika di awal kariernya, Big Show telah dinamakan sebagai anak kepada Andre the Giant semasa awal-awal kemunculannya di WCW pada tahun 1995. Walaupun hakikatnya mereka langsung tiada pertalian darah sama sekali. Kebetulan Paul berasal dari bahagian selatan Amerika Syarikat dan Andre juga mempunyai kediaman di kawasan yang sama. Jadi ramailah peminat gusti old school yang percaya Paul White adalah anak kepada Andre. Padahal bapa kandung Paul White yang sebenar bekerja sebagai seorang mekanik. Walaupun bergelar atlet paling besar di dunia, Big Show merupakan seorang peminat tegar permainan roleplay miniature Dungeons and Dragons. Beliau satu ketika sanggup terbang jauh ke Los Angeles hanya semata-mata nak bermain permainan ini dan bermain sampai lewat pagi. Bukan itu sahaja, malah beliau pernah bersama-sama bermain dengan bintang Hollywood ternama seperti Vince Vaughn dan Joe Manganiello. Bukan biasa-biasa Big Show ni. Undertaker merupakan antara yang memberi pengaruh besar kepada Big Show sepanjang kariernya. Sebagai seorang yang masih hijau dan kurang pengalaman, Undertaker lah yang menjadi sumber rujukan Big Show jika mempunyai sebarang kemuskilan dan memberi bimbingan serta nasihat kepadanya dalam usaha untuk menjadi seorang ahli gusti yang lebih baik dari semasa ke semasa. Dalam temu bual dalam Broken Skull Session bersama Stone Cold Steve Austin, Big Show mendedahkan yang Undertaker akan standby di gorilla position di belakang pentas setiap kali Big Show tamat bergusti
untuk memberikan pandangan, komen dan kritikan tentang kualiti perlawanan yang dipersembahkannya. Kadang-kadang kalau Big Show sendiri merasakan yang aksinya teruk malam tu, beliau akan berusaha untuk mengelak daripada bertemu taker kerana bimbang akan dimarahi Abang Long WWE itu. Tapi tetap akan bertemu taker selepas dah sejuk sikit. Dia taklah kena tiaw kau-kau masa tu. Jadi itu dia kisah Big Show Paul White yang boleh kita bedah dan kongsikan pada kali ini. Diharap anda akan terhibur dan mendapat banyak maklumat tentang bintang gergasi ini. Seterusnya dapat menjawab sebarang persoalan yang selama ini mungkin bersarang di kepala anda tentang Big Show. Terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Kita akan berjumpa lagi. Jangan lupa kepada anda yang berminat untuk mendapatkan t-shirt ini, sila klik link WhatsApp yang saya sediakan di ruangan description. InsyaAllah saya akan postkan baju itu sebaik saja ia siap dalam tempoh 2 ke 3 minggu nanti, insyaAllah. Terima kasih kepada anda semua yang menyokong. Kita jumpa lagi pada edisi yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.